Seorang murid tahun 2 berdepan detik cemas apabila dia dipercayai diajak 4 lelaki yang tidak dikenalinya untuk menaiki sebuah kereta semasa berada di hadapan sekolah di Selising semalam. Kejadian dikatakan berlaku kira-kira pukul 4:30 petang semasa kanak-kanak berusia 8 tahun itu sedang menunggu ibunya untuk menjemput pulang dari sekolah. Bapa kanak-kanak itu, Ahmad Ismail, 57 tahun, memberitahu berdasarkan cerita anaknya, salah seorang lelaki itu memaklumkan kepadanya bahawa dia dan isteri tidak datang menjemput kerana pergi ke klinik. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Pasir Putih, Superintendent Zaizul Rizal Zakaria memberitahu tiada sebarang laporan dibuat berhubung kes itu setakat ini. Terdahulu, tular satu hantaran di Facebook milik seorang lelaki yang memaklumkan bahawa anaknya nyaris menjadi mangsa culik di sebuah sekolah di Pasir Putih dan keadaan itu sekaligus menyebabkan orang ramai bimbang apabila banyak cubaan culik kanak-kanak berlaku sejak akhir-akhir ini.